Hari ni IQ nak tunjuk kat korang satu produk daripada Hansaegee Nature, iaitu CC Cream Color Control. CC Cream ni ada SPF 50, boleh bertindak sebagai sunscreen juga, dan juga yang paling utama adalah menyatakan korang punya tona kulit. So hari ni aku akan tunjuk macam mana nak apply CC Cream ni, dan jom try. Tunjuk cara nak pakai CC Cream ni, mudah je. Pertama kita letak kepada ni di tangan, dan kita sapukan. Aku akan tunjuk sebelah dulu. Dan baru kita nampak perubahan dia. Walaupun CC Cream ni berwarna putih, bila kita apply pada muka, dia akan jadi warna mengikut warna kulit kita sendiri. Okay. Okay. Nampak tak? Lebih sekata. So kita akan repeat dan sebelah. Jangan risau sebab CC Cream ni kalau korang berpeluh pun dia tak akan bercapuk. Even korang kalau korang jenis berpeluh macam IQ buat berpeluh, so CC Cream ni tak akan buatkan muka korang berminyak dan bercapuk. Berminyakkan pun dia akan buatkan kulit korang still nampak normal. Suka gila muka ni. Nampak? Sangat mudah untuk di-apply. See? Dah siap. And then nak lagi ni dapkan dengan foundation sikit. Dan kita tarik. Dah siap. See? Mudah je. So that's it. Okay.